Assalamualaikum, saya Wan Muhammad Naki dari 5 Atraktif. Ingin mereka cipta sebuah kereta lumba Malaysia yang digunakan semasa perang dan bertemakan patriotisme membentuk jati diri.
Inilah hasilnya. Kereta lumba ini digunakan semasa perang dan mempunyai meriam untuk menembak musuh dan juga mempunyai kelajuan yang tinggi supaya dapat menangkap musuh dengan mudah. Selain itu, kereta ini juga mempunyai lambang bendera Malaysia di bahagian belakang supaya dapat mengecam keluaran Malaysia. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.